Siapa yang menguasai Istanbul akan menguasai dunia. Itu misi saya, itu, kerana itulah saya minta beliau pergi ke Turki. Gali khazanah Osmania kembalikan balik sejarah kita, tafsirkan semula sejarah itu mengikut tafsiran kita. Sebab barat tidak mau kita mengkaji sejarah empayar Osmania Sebab ini kuasa besar dunia. <tuh> ya, kuasa besar dunia yang yang mereka sangat cemburu. Dan kerana itu perkara yang pertama yang mereka lakukan Mereka tidak mengizinkan generasi baru Memahami sejarah Usmania dengan menukar tulisan Arab Usmani yang dipakai selama lebih 600 tahun kepada tulisan Roman, Latin Roman sehingga kan generasi muda Turki buta sejarah kerana tidak boleh membaca manuskrip-manuskrip yang telah mewujudkan kehebatan zaman tersebut jadi seseorang nampak itu dua kali <tuh <tuh> jadi wawasan ini penting sebab so, akhirnya bagi mereka memahami wawasan ini kalau dia menjadi pensyarah pensyarah yang ummatik kalau dia menjadi seorang pelajar pelajar yang ummatik kalau dia menjadi seorang engineer engineer yang ummatik kalau dia menjadi ustaz-ustaz yang ummatik ini penting ini yang the, the missing dimension dalam umat Islam pada ini ya yeah. kalau tidak ada elemen ummatik ini dia menjadi seorang pelajar yang nak lulus kemudian nak bekerja lepas tu nak beranak pinak, nak, nak berjujur lepas tu apa? Kau tidak ada visi wawasan ummatik. Kalau dia seorang bacalah, dia bekerja cuma pencet lepas tu apa Kalau dia seorang engineer lepas tu apa Kalau dia ustaz, lepas, ngajak, lepas tu apa? Tak ada visi ummatik. Tak ada visi pembebasan, misi tahriri tak ada. Ya, jadi kan itulah. Saya menekankan kepada saudara Ammar Bahawa Ini penting untuk kamu Ketika dia berumur 16 tahun Bayangkan kesan wawasan yang besar Dalam masa umur 16 tahun Dia memahami wawasan itu Dalam masa 20 tahun 5 tahun sahaja Dia meng menghayati wawasan tersebut Allah Ta'ala bagi syurga kepada dia Subhanallah Umur yang yang dikatakan umur mukallaf itu adalah umur balik akhir balik kalau orang laki umurnya 15 tahun dalam masa lima tahun dia menghayati visi ini itu sebab dia pergi ke Syria dia kita ke Kemboja mem memahami Rohingya pergi ke kawasan petani dia nak membantu orang sebab visi itu jelas pada diri dia dan dia bercita-cita untuk mati syahid kerana wawasan itu jelas dan dalam masa lima tahun menerima cita-cita syahid tersebut dan akhirnya beliau mati syahid bukan sebagai seorang pejuang yang mengangkat senjata tapi seorang mujahid seorang syahid ketika dia nak mengajar ilmu Allah Subhanahu yeah. Wa Taala ya. visi ini yang tidak yang, yang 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 tidak mau ditanam di dalam orang Islam pemuda-pemuda Islam pemuda-pemuda tetap ditekankan soal kerjaya, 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 kerjaya. kerjaya. Buat industri untuk kerja. kerja. Kerja, kerja, kerja. Tak dikaitkan dengan misi umat ini tadi. Ini masalah kita. Akhirnya, hatta dia ustaz sekalipun, kalau dia bukan umat ini, akhirnya dia dia juga menelamatnya dunia ini. Apalagi kalau seorang India, apalagi seorang doktor yang tidak ada semangat umat itu. Akhirnya nafsi-nafsi. Kamu, kamu, aku, aku. Ya Tidak ada satu semangat yang menyatukan kita Jadi visi umat ini penting Dan bayangkan Apabila ia jadi fahami bersungguh-sungguh Alhamdulillah Saya terkejut saya tengok Ammar Dalam masa Terutama di penghujung-penghujung hayatnya Dalam masa satu bulan lepas itu Subhanallah Di luar jangkaan saya Banyak perubahan-perubahan Kematangan yang luar biasa Semangat dia untuk Islam luar biasa Malah ketika beliau berada di Syria, dia pandai dia tahu saya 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 mungkin kalau tanya saya dulu saya tak lagi pergi ke Syria. Ya, sebab saya tahu apa yang berlaku di Syria sangat sangat gawat. Ya, tapi dia pandai tanya mak dia dulu. Mak dia pandai dia dah masuk ke pintu saya bah, mana masuk Syria. Nak kata apa lagi? Dia tahu, ya. ya saya redo kata kalau tadi awal-awal mungkin saya tak tahu lagi, sebab saya saya memahami apa yang berlaku di Syria awal itu perang antara sendiri bukannya perang dengan bacaan saja sesama sendiri pun berperang takut-takut kesalah kumpulan akhirnya tembak semua sendiri tetapi Alhamdulillah dia pergi ke sana cita-cita syahidnya itu telah menyebabkan dia di Allah Ta'ala memberikan dia mimpi bertemu dengan bidadarinya ketika di Syria. Sudah sekalian, kalau kita dah tengok apa yang akan menjadi haguan kita di syurga nanti, saya rasa saat ni kita nak mati sesekalian. Tidak tak betul? Kalau kita dah tahu dah apa yang menunggu kita di, di syurga itu yang tak terbayang kita, lah ni kita nak mati. Nak bertemu dengan Allah SWT. Nak mendapat dia sudah melihat bidati harinya pada pagi itu dan Alhamdulillah Allah Ta'ala bagi hadiah kepada aku dan sahabatnya. Aku berkata, nanti Syahrul. Padahal dia misinya, misi kemanusiaan. Bukan misi perang ya. Misi kemanusiaan, menghantar bantuan. Kemudian berlaku pergerakan ke dalam. Dia mengatakan bahawa pada waktu itu, saat itu dia tidak mengangkat senjata. Sebab senjata depan mata. Sebab yang menjaga dia adalah tentera-tentera mujahidin dia sebagai seorang pelajar RMC senjata ni tak ada masalah M16 ke apa kan dia tahu dia bergolak dalam lagi dia nak senjata dia nak belajar belajar tak boleh lagi ayah aku kata suruh belajar sampai menjadi seorang pakar dalam sejarah Osmania aku baru tahun dua tak habis lagi ni ya. Yeah. yang ini amat Syahid bila dari dah menunggu dah cuman dengan dia oh, dia bergolakkan bergolakkan ni akhirnya Allah Ta'ala telah tunjukkan tugas aku belum selesai lagi aku kena menunaikan tanggungjawab yang diamanahkan pada dia pun balik tapi cita-cita nak mati syahid itu sudah berkelor dalam diri dia ya. dan pada boleh bawa insyaAllah terhabis misi misi keilmuan ini hati aku sudah tertinggal di Syria dia akan kembali ke Syria itu cita-cita dia dan Allah Ta'ala telah menunaikan kehendak dia dan beliau mati syahid Ulama Turki mengatakan dia mati syahid pada hari dia meninggal dunia itu adalah hari pertama dia bertukar status daripada seorang pelajar kepada seorang pengajar guru iaitu Risalah An-Nur ya. Risalah An-Nur ini adalah tafsir yang bu bukan menyeluruh, tafsir mauduni berdasarkan pengalaman Uh, Ustaz Badi Uzaman Said Nursi, Penyelamat akidah bangsa Turki Yang berjaya mempertahankan akidah bangsa Turki Dan pengalaman beliau Menghadapi penindasan tersebut Beliau menulis tafsir-tafsir -taf -taf Untuk -taf, menguatkan akidah bangsa Turki Maka tafsir Risalah An-Nur itu Ditulis oleh Badi Uzaman Said Nusi Dan Amar saya masukkan Ke Yayasan Khairat Atau Penjama Khairat yang mana jamaah itu mengkaji mendalami risalah -no, tafsir uh, yang sangat penting yang dianggap sebagai tafsir yang menekankan soal akidah ya, untuk mempertahankan uh, akidah bangsa Turki dia kata wawasan umatik kamu adalah untuk menjadi pakar uh, dalam bidang sejarah Usman yang mengolah sejarah ini supaya sejarah ini dapat menyemarakkan semangat umat wawasan akhirat kamu kamu habiskan tafsir Risalah An-Nur ini Hadis kami tadi kemudian Kamu hayati pengajaran Yang dibuikan oleh Baju Zaman Masyarakat Melalui tafsir Risalah An-Nur